Hello guys, welcome back with me. Another day to after another day after day by another day after the day lah. Okay, kereta ni lama dah tak bawa. Sekarang aku nak hidupkan. Okay, hari tu dah cuci. Aku miss pula kereta ni. Yo, adui, tak ada bateri dah. Alamak, tak ada bateri dah. Cepatnya kena bawa keluar running jap. Test tengok. Alamak, tak ada bateri. Okay, tak apa. So, apa yang boleh buat adalah Xiaomi power bank. Hidupkan kereta ni. Okay, kita pakai Xiaomi power bank. Make sure positif kat sini, negatif dekat sini. Jom, hidupkan. Kita buat POV sikit tentang kereta ni. Lama tak bawa. Alfa Lowit 12K buff Taycan Ying. So kereta ni macam mana pun dia punya base, dia punya suara tu lebih kuat daripada Adrian punya RX-7. Dia punya DB tu, dia punya vibrate tu agak kuat lah. Korang dah bawa Tesla, bawa Sirocco, lepas tu korang dah lama tiap-tiap kali bawa RX-7, tiba-tiba korang bawa balik kereta di situ Honda, semuanya macam rasa tak kena tau. Gear dia lain, lepas tu pedal dia sedikit je dia punya throttle dah datang, lagi-lagi dia 250 horsepower NA. So dia akan sekejap tak used to it lah. Tak apa. Jom. Kita pi round sekejap. So kita drive dengan POV lah, POV. Oh lama, kelas loceng. Ni ori tau, ori. K-tune, short shifter. Dah lama tak bawa di situ. Tiba-tiba rasanya semua barang ringan tau. Itulah JDM. Kalau bagi Adrian, especially JDM lah, JDM. Dia punya rasa ni, semua tak sama. RX-7 Adrian rasanya, masa Adrian first time bawa RX-7, RX-7 FC tu dia punya feeling tu ketat sedikit. Dia punya shifter, dia punya steering, tempat yang throttle tu pun rasanya dia bukan keras, tapi masa korang tekan dia kena tunggu boosting datang. Lepas tu after certain time korang bawa balik di situ, dia punya rasa ni lain semua. Dia jadi lain, dia punya shifter punya tempat ni, compartment ni, tempat nak shift gear pun dia sangat rendah. Macam RX-7 dia tinggi sikit. Lama. Lama. Apa dah terjadi kepada kereta ni? Actually dia tak terjadi apa-apa pun. Dia sama sahaja. Disebabkan Adrian dah lama tak bawa VTEC. Dia punya feeling tu. VTEC belum buka lagi, Adrian dah syok dah. Ok, sekarang ni Adrian masih tak boleh boosting. Boosting pula, kereta ni tak nak boost VTEC. VTEC masih tak boleh on sebab dia punya oil temperature masih 64. Lepas tu dia punya water temp masih tak tinggi. Bagi dia panas dulu baru boleh buka VTEC. Racing clutch Adrian pakai DDR super single. Lepas tu LSD. Dah lama tak bawa racing clutch punya kereta, dia punya rasa tu lain pula. Lepas tu lagi-lagi kalau bawa balik A86, dia punya feeling lain pula. Dulu Adrian bawa di situ, after that Adrian tukar kepada A86 balik sebab dah lama tak bawa A86. Dia punya itu 4AGE, dia lain punya feel pula. Lepas tu RX-7 lain punya feel. Setiap kereta dia lain punya feel. Tetapi actually yang miss sekali lah for the Hornets lah, korang mesti tak percaya. Tesla, Mercedes, Sirocco di situ, Honda, Mazda RX-7, Toyota, banyak kereta Adrian bawa. Ada lagi CRZ. Actually Adrian suka CRZ punya handling. Walaupun dia tak laju,
actually lah, Adrian ada terfikir nak beli balik kereta idaman Adrian lah. Tetapi korang mesti tak tahu kereta apa tu. Kereta tu special sikit. Dia tak laju, tetapi dia boleh modify banyak barang. Dekat jalan raya pun tiap-tiap hari korang akan nampak kereta tu. Kereta biasa je, iaitu Isuzu. Adrian actually memang suka Isuzu tau. Dulu Adrian bawa banyak tahun. Jom sekarang kita POV dulu. Sorry ni pula Adrian pakai Alfa Lowit 12 kipah Daikon Ying. Ni flavor Adrian baru masuk tadi. Flavor ni sedap. Flavor ni syok. Sejuk-sejuk. Hari ni pun hujan tau. Tadi hujan. Adrian dah running kereta ni sebab dah lama tak running kan. Dia punya bateri pun dah kong. So kena pergi jalan-jalan, mungkin pergi lepak kedai alun kejap bagi dia running. Okay, setiap JDM punya shifter dia lain. Dia punya feeling lain. Macam Honda, senang nak masuk. Macam Mazda, dia keras sikit. Macam A86, dia kalau short shifter, lagi keras. Ni K-Tune. K-Tune ni memang syok dia punya shifter. Untuk B series lah. Oh, dia punya GT Wing steady tu. GT Wing akrid tu. Okay, jom kita try buka VTEC sekejap. Panjang. So Adrian bawa highway, dia comfort sedikit. Alun pun rindu sama I punya Honda ni. Dia dah lama tak nampak I punya Honda. So macam mana pun hari ni aku kena pergi cari dia kejap. Jom-jom kita turun lepak jap. Fuh lama, TTRS. Ni engine cover air ni. Air rembat yang biru tu. Lepas tu dia ambil yang air punya. Sebab dekat Wind Motorsport ni kita share-share pakai barang. Cantik juga Nado Grey. Ni saya punya jentera. Dah lama kan aku tak buat konten tentang kereta ni. Rasa nak wrap stiker spoon bagi dia jadi biru kuning. Okey tak? Adan. Sihat? Ini macam lah. Ha? Ini lah Honda. Cih. Nah, Honda, Honda. Dah lepas sejam. Jom, balik rumah. Gila lah, ada sedikit gila lah kereta ni. Kere. Yeah. Bateri habis. Tak apa. Tukar vape. Tukar ni, vape box. Okay lah geng. So content sampai sini sahaja lah. Harap korang suka Honda VTEC. So coming back, Adrian akan buat kereta ni lagi lah.
dengan A86. Okey, sims korang semua sudah lama tak nampak A86 kan? Dengan Honda di situ. Senang Indra akan buat balik content. Indra rasa kereta ni di situ ni rasanya nak pergi rap spoon kuning biru. Korang cakap okey ke tak? Kalau okey, Idren tengok masa. Kalau senang, Idren nak ambil pergi YC Rap maybe. Kita buat projek yang baru tentang di situ. Okay guys, ciao.